tarik. Ding. Cunding. Oh, kuru, enak, bro. Enak sekali, bro. Kita cari posisi dulu, bro. Sana. On the mid. Mantap. Gading. Gading. Mantap. Mantap. Masuk, geng. Pogot. Mantap. Naiklah. Isi sana. Trek. Jangan lari, John. Mantap, John. Uhui. Baru dia makan, John. Kecup dulu sedikit, John. Baru dia makan, Dek. Semangat, Dek. Mantap perlawanan. Mantap, John. Mantap, John. Semangat, Le. Baru ada kehidupan, Le. Dari pagi, Le. Tanah, Le. Boncos, Jos. Apa itu? Oh, patuh. Sama deh. Apa udah tadi? Kakak tua. Burung kakak tua. Jani, Lek, tenang, Lek. Gara-gara dodok. Dodok membuatku boncos saja.
terus guys. So dapat tanah apa tadi? Tanah-tanah. Biji apa tadi? Kerot. Lumayan guys, 5 jari. Ini ada yang mini. Mini guys. Oh kan. Mantap. Mancing di Pandawa. Jos. Mana libur sana itu? Mantap, mantap.